Seorang buruh yang menyamar sebagai anggota polis dikenali Sarjan Faiz dijatuhi hukuman penjara 66 bulan selepas mengaku bersalah terhadap 5 pertuduhan termasuk menculik remaja perempuan pada 27 Disember tahun lalu. Tertuduh Muhammad Faizal Sinorko dari Taman Bukit Indah Bentong yang bekerja di sebuah syarikat penyelenggaraan jalan raya turut dijatuhkan hukuman 5 kali sebatan oleh Magistrate Khairuddin Anhar Mahmud. Bagi pertuduhan pertama, tertuduh didakwa melarikan Nur Syamin Nabila Muhammad Sapawi di alamat nombor 141A Kampung Ulu Gali, Sungai Ruan dekat sini kira-kira jam 11 pagi 27 Disember tahun lalu. Dan pendakwaan dibuat mengikut Seksyen 365 Kanun Keseksaan yang memperuntukkan hukuman penjara maksimum 7 tahun dan denda.